என்ன சுலேகா? நீ லேசான் சிமுபி. ஞாவாசாவில் கியும்சா. நீ நீலேம் ஆன் யாலேமா, தி இன்னானேவே செய்குங்கும்னே. நாட்டுவாவு செய்குவுசிதிலா. Hey bro, tu mah balik kuih masak leh soro. Anak naya sih mana dah bangun nanti kat 3.6 kilo. Kau akan kau sejak kau jadi netong ayam lo. Ada netong sendiri ada tu. Nih orang baru tu netong ni bo. Yuji zaman ni ada cakap sih mana dah sih jadi kalo 7.5 kilo. Tengah aja 15 kilo. Ngan orang jadi. Doni fokus gua sih tengah jadi ayam nama pipi. Zaman ni ada lo pion sih kalau ni lelak kok.